Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa wala Britishland. Marachin Abdullah gagal dalam permohonan beliau untuk mendapatkan kebenaran merayu berhubung satu perintah menghina mahkamah yang telah dikenakan ke atas beliau. Keputusan ini sebenarnya sangat-sangat penting. Bukan sekadar isu berkenaan dengan penghinaan mahkamah oleh seorang individu, tetapi sebenarnya berkait rapat dengan bidang kuasa Mahkamah Syariah itu sendiri. Sebab apa saja keputusan Mahkamah Persekutuan pada hari ini akan memberikan impak terhadap bidang kuasa mahkamah syariah pada masa-masa yang akan datang dan Alhamdulillah keputusan pada hari ini mengekalkan bidang kuasa mahkamah syariah itu sebagai satu bidang kuasa yang absolut dalam hal-hal syarak, tuan-tuan dan perempuan so kita terlepas pada kali ini kita intro dulu la, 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 la. <laughs> cerita macam ni tuan-tuan dan perempuan sekalian seperti mana yang telah saya sebutkan pada awal video tadi, mantan ahli Parlimen PKR untuk Petaling Jaya iaitu Marachin Abdullah telah gagal dalam permohonan beliau dekat Mahkamah Persekutuan untuk mendapatkan kebenaran merayu bagi mencabar keputusan Mahkamah Tinggi Syariah memerintahkan beliau ini di penjara tujuh hari kerana kesalahan menghina mahkamah berhubung satu kes yang telah berlaku pada tahun 2019. Sekadar satu backstory tuan-tuan sekalian untuk kita fahamkan konteks, pada tahun 2019, ada satu kes terkait mahkamah syariah membabitkan SM Faisal, SM Nasimuddin dan juga bekas isteri bilau iaitu Emilia Hanafi. Ini lebih kepada masalah tentang hak penjaga anak dan sebagainya lah. Di mana pada ketika itu, mahkamah syariah telah mengenakan hukuman penjara tujuh hari kepada Emilia kerana telah mengubah jadual lawatan anak-anak secara tiba-tiba tanpa kebenaran mahkamah. Di mana hasil daripada keputusan itu, Maracin pada 5 September 2019 telah mengeluarkan kenyataan yang memang boleh dianggap macam menghina mahkamah iaitu antara lain Maria telah mengeluarkan kenyataan bahawa wanita Islam masih didiskriminasi oleh sistem perundangan syariah Malaysia dan beliau juga menambah keputusan mahkamah syariah menjatuhkan hukuman penjara tujuh hari kepada Emilia sebagai satu ketidakadilan yang berat dan penghinaan sepenuhnya terhadap sistem kehakiman. Hasil dari itu tuan-tuan dan sekalian, Mahkamah Tinggi Syariah telah memerintahkan Mariachin ini dipenjarakan tujuh hari kerana telah menghina mahkamah dan hukuman itu telah dijatuhkan pada 25 April tahun 2022. Of course, Mariachin merayulah dekat mahkamah rayuan syariah untuk keputusan tersebut. Tetapi dalam masa yang sama juga, beliau telah mengajukan tentang perkara itu di mahkamah tinggi. Di mana mahkamah tinggi pada ketika itu telah memberikan kebenaran. Mahkamah tinggi sivil eh. Mahkamah tinggi sivil telah memberikan kebenaran kepada Maria untuk mencabar perintah tunjuk sebab itu dan dalam masa yang sama juga mendapat stay from execution lah. Tetapi selepas itu, mereka telah pergi ke Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Rayuan telah membatalkan perintah oleh Mahkamah Tinggi tersebut. Dan oleh kerana itu, Maria tak puas hati, dia bawa benda ini ke Mahkamah Persekutuan. Sebelum kita ulas ulas berlanjut, jom kita tonton sidang media yang telah dijalankan di hadapan bangunan Mahkamah Persekutuan pada hari ini oleh para peguam yang terlibat. Jeput. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi Mahkamah Kesan Secara Sebelak Suara telah menolak permohonan uh, uh, untuk kebenaran merayu oleh Maria Chin. Uh, mahkamah memutuskan bahawa sudah menjadi undang-undang yang mantap ya uh, bidang kuasa mahkamah syariah dan mahkamah sivil itu telah dijelaskan dalam perkara 121 dan 1211A uh, kesan daripada uh, uh, keputusan pada hari ini ya uh, pihak uh, Maria Chin tidak boleh lagi meneruskan rayuannya di mahkamah sivil uh, dan uh, beliau kena uh, proceeding Penghinaan mahkamah di mahkamah syariah boleh diteruskan dan beliau boleh ke mahkamah syariah untuk uh, uh, argue untuk uh, menerangkan kepada mahkamah syariah kenapa beliau tidak menghina mahkamah di mahkamah syariah itu hak dia untuk menjelaskan di mahkamah syariah bukan di mahkamah sivil. Jadi uh, dalam konteks ini, uh, kita, uh, telah jelas Mahkamah Pesuan uh, memutuskan bahawa bidang kuasa untuk pengkomitan di Mahkamah Syariah sama ada dalam uh, Seksyen 229, 151, ah. dalam indictment Tata Mal Mahkamah Syariah adalah di bawah bidang kuasa Mahkamah Syariah bukan Mahkamah Sivil boleh re review uh, perhakiman uh, apa yang dilakukan oleh Mahkamah Syariah Uh, ada di uh, di di uh, nyatakan tadi di submit oleh pihak pemohon uh, bahawa uh, ada perbezaan jika orang yang melakukan uh, penghinaan mahkamah di luar mahkamah itu adalah seorang Islam berbanding dengan Uh, seorang yang bukan Islam. Kalau seorang bukan, uh, seorang Islam boleh pergi ke mahkamah syariah dan seorang bukan Islam tak boleh pergi ke mahkamah syariah. Itu uh, menunjukkan, didakwa menunjukkan diskriminasi uh, di bawah artikel 8 perlambagaan persoalan. Tapi mahkamah tidak menggunakan hujahan tersebut. Mahkamah uh, tidak menerima hujahan tersebut. Mahkamah kata dah menjadi undang-undang yang mantap uh, bahawa Uh, satu uh, prosedur pengkomitian uh, ke uh, mahkamah uh, penghinaan mahkamah uh, adalah di mahkamah yang uh, perbuatan itu uh, telah uh, perkara tersebut telah dilakukan sama ada di mahkamah syariah ataupun mahkamah sivil itu itu uh, kesan yang uh, alhamdulillah kita uh, dapat penghakiman yang berpihak kepada undang-undang uh, syariah di Malaysia ya ada persoalan kalau so, nak perlu pemulasan. Uh, perlu ke uh, pihak Maria Chin perlu kembali ke Mahkamah Tinggi Syariah. Ah uh, proceeding di Mahkamah Tinggi Syariah sedang berjalan. Ia digantung di Mahkamah Tinggi Syariah dan proceeding di Mahkamah Tinggi Syariah antara uh, Maria Chin dan juga bekas suami uh, suami uh, uh, Emilia. Uh, peguam kepada bekas suami ada bersama kita. Mungkin okay, boleh komen. Akbar Din boleh memberi penjelasan lanjut. Mahkamah Tinggi Syariah telah membuat keputusan. Di mana Mahkamah uh, Tinggi Syariah telah menjatuhi hukuman satu minggu terhadap Maria Chin. Jadi selep, selepas itu dia telah membuat rayuan kepada Mahkamah Rayuan Syariah, tapi belum dengar lagi dia dapat satu perintah untuk penggantungan pelaksanaan stay. <coughs> Jadi dengan keputusan pada pagi ini, maka stay itu tidak boleh lagi terpakai. Maka kita akan kembali ke sana. Maria Chin kena teruskan dengan rayuan di mahkamah rayuan lah ha? uh, untuk uh, mempertahankan uh, pendirian mereka bahawa dia tidak melakukan penggunaan mahkamah dia kena pohon untuk selesai sah dan kita pula akan uh, bantah lah uh, kita akan uh, berhujah bahawa keputusan yang dibuatkan oleh mahkamah tinggi syariah tu adalah betul, benar dan perlu dilaksanakan kalau no, cabaran akan dilakukan di mahkamah rayuan syariah mahkamah syariah sebab mahkamah tinggi dah buat keputusan dah dia telah dijatuhi hukuman satu minggu. Okey, jadi mahkamah tinggi syariah. Mahkamah tinggi syariah. Jadi dia dah fail rayuan tapi sebelum rayuan sana didengar terhadap hukuman tu dia datang sini. Ha, dia berjaya dapatkan kebenaran di mahkamah tinggi. Okey, dan dia mahkamah rayuan telah mengenepikan perintah kebenaran yang diberikan mahkamah tinggi dalam judicial review application. Hari ini dia dah dapatkan kebenaran untuk merayu di mahkamah persekutuan telah ditolak. So kes ni telah tamatlah selepas ni. Okay. Dan tarikh di Mahkamah rayuan Syariah ada ah, di... kita akan menulis surat memberitahu tentang apa yang berlaku di sini. Ah, jadi sebab prosedur Mahkamah Sivil telah selesai, maka penggantungan pelaksanaan stay itu pun tidak lagi boleh dipakailah. Jadi kita akan kembali ke sana dan kita akan dapat tarikh untuk kita appear di Mahkamah Tinggi Syariah, Mahkamah Rayuan Syariah. Di sini kita dapat mendengar penjelasan yang tuntas dari Datuk Zainul Rijal di mana seperti mana tersebutkan tadi Maria Chin sekarang ini dia bawa benda itu pergi ke Mahkamah Perpustuan namun panel tiga Hakim Mahkamah Perpustuan iaitu Hakim Nordin Hassan Hakim Abdul Jaiz Bakar dan Hakim Vazir Alam Medi kesemua mereka ini sebulat suara menolak permohonan oleh Maria Chin tersebut di mana antara lain kata Hakim Nordin Hassan Maria Chin gagal menunjukkan kewujudan isu baru yang memerlukan rayuannya didengar di mana kata Hakim Nordin isu bidang kuasa mahkamah syariah dan sivil telah diperjelaskan dalam kes-kes terdahulu. Termasuklah satu kes baru-baru ini berkena dengan cabaran seorang wanita terhadap status agamanya. Jadi secara asasnya kan, kata Hakim Nordin, Mahkamah Syariah dengan Mahkamah Sivil ini, kedua-dua mereka ada bidang kuasa yang tertentu yang telah jelas dan terpatri. Tidak boleh cabar-mencabar antara satu sama lain. Dan dalam kebayaan mudah tuan-tuan sekalian, memandangkan meracin ini telah dituduh dan juga didapati bersalah menghina mahkamah oleh Mahkamah Tinggi Syariah, Maka kalau Maracin hendak merayu putusan itu sebagainya, beliau kena pergi ke mahkamah raya syariah. Tidak boleh pergi ke civil untuk batalkan keputusan mahkamah tinggi syariah tersebut. Dan oleh kerana itu, selepas ini tidak ada lagi rayuan oleh Abu Tu Maracin terhadap mana-mana mahkamah dekat Malaysia ini sebab benda dah sempat ke mahkamah persekutuan. Mahkamah persekutuan pun dah tetapkan, ok fine Maria, kau tak dapat kebenaran untuk rayu benda ini, kau kena balik ke mahkamah syariah. Dan itulah yang telah diberitahu oleh para peguam tadi. Mereka akan menulis surat kepada mahkamah tinggi dan juga mahkamah rayuan syariah Untuk memberitahu tentang keputusan mahkamah persekutuan pada hari ini Dan insyaAllah mereka akan memohon tarikh Untuk proseding itu dijalankan Jadi secara asasnya Merajin gagal lah Untuk merayu keputusan mahkamah tinggi syariah Mengenakan hukuman menghina mahkamah terhadap beliau Beliau gagal menggunakan mahkamah sivil Untuk overturn keputusan mahkamah syariah Jadi Kerana itulah tuan-tuan dan -tuan sekalian saya sebutkan tadi Sebenarnya kes ini sangat-sangat penting bukan sekadar kes penghinaan mahkamah biasa yang selalu kita dengar sebagainya. Tetapi benda ini berentasi bidang kuasa. Benda berlaku dekat mahkamah syariah tetapi kau try nak overturn guna mahkamah tinggi, mahkamah civil. Anda kata kalau benda itu berjaya lakukan. Anda kata kalau mahkamah persekutuan mengatakan bahawa okay fine meracin, engkau boleh merayu benda itu dekat mahkamah lain. So benda itu boleh di overturn dekat mahkamah tinggi syariah. Nampak tak dia akan berlaku overlapping kuasa mahkamah sivil seolah-olah macam boleh kacau mahkamah syariah punya bidang kuasa. Jadi oleh itulah pada pandangan saya, mahkamah persekutuan telah membuat satu keputusan yang sangat-sangat tepat iaitu dengan mengekalkan konsep pengagihan kuasa yang setara antara mahkamah syariah dan juga mahkamah sivil. Kedua-dua mereka ini tidak boleh overlap antara satu sama lain. Memang agak memeningkan tuan-tuan sekalian tetapi bagi saya itu adalah perlu. Sebab konsep perundangan syariah dengan konsep perundangan sivil adalah benda yang berbeza. Civil ada tata caranya, syariah ada tata caranya. Jadi seandainya kalau keputusan pada hari ini membenarkan hukuman apa tu hina mahkamah itu di overlap oleh mahkamah tinggi, maka ini akan membuka lebih banyak lagi campur tangan civil terhadap keputusan-keputusan syariah. Dan benda itu yang sangat-sangat menakutkan sebenarnya. Kan itu saya cakap, hari ini sangat-sangat signifikan. Bukan sekadar kisah Marecin gagal untuk mendapatkan rayuan, tetapi ianya adalah lebih besar kerana ianya melibatkan bidang kuasa dua mahkamah dua aliran yang tidak sepatutnya dicampur adukkan. Jadi apa-apa pun tahniah kepada barisan peguam dan terima kasih saya ucapkan kepada panel tiga hakim mahkamah persekutuan tersebut yang telah pada pandangan saya membuat keputusan yang begitu adil bertepatan dengan semangat perlembagaan itu sendiri. Tetapi itulah saya tidak dapat tidak merasakan bahawa ini bukan kali terakhir yang bidang kuasa mahkamah syariah ini akan diganggu-gugat. Saya yakin banyak lagi selepas ini bidang-bidang kuasa mahkamah syariah akan cuba dikacau oleh pihak-pihak tertentu menggunakan lubuh-lubuh yang ada dalam perlembagaan. Seperti mana yang telah dilakukan oleh Nick Elin pada awal tahun 2024 yang lalu. Jadi apa-apa pun yang paling penting sekarang ini kita kena betul-betul steadfast fast, kita kena betul-betul bersatu kepada para agamawan dekat luar sana yang masih lagi duduk bergaduh tentang wahabi lah, bida'ah lah, salafi lah, lah dan sebagainya kan. Aswajah itu whatever. Siapa paling sunnah, siapa paling itu, siapa beri ini. Tak payah gaduh lah. Cukup-cukuplah bergaduh. Ini tidak. Bab Iran serang Israel pun kau nak bergaduh juga kan. Cakap ini wayang lah, itulah ini sebagainya. Sampai bila kita hendak mencari jalan untuk berbeza. Sampai bila kita hendak mencari jalan untuk berpecah belah. Kenapa kita tak cari jalan satu titik pertemuan supaya kita ini bersatu? Ya, masing-masing ada pandangan masing-masing. Tak ada masalah. Tetapi kalau orang-orang yang memusuhi Islam, mereka ini mungkin bergaduh satu sama lain. Contohnya kan, mungkin US tu bergaduh dengan Ah, uh, for example Jerman mungkin Jerman gaduh dengan Perancis campur Perancis pun dengan UK contohlah kan tetapi mungkin dek kerana mereka ini beranggapan bahawa geng-geng apa tu Islamik ini merupakan musuh yang setara musuh yang sepunya maka mereka sanggup untuk mengenepikan perbezaan pandangan mereka semata-mata untuk berhadapan dengan kita musuh bagi mereka ini mereka sanggup bersatu untuk berhadapan dengan musuh atau masalah sama so kenapa kita tidak boleh bersatu untuk memperjuangkan Islam. Islam saja. Jangan ceritalah Islam Salafilah Islam aswajah lah, tak payah. Saya ceritalah tentang kau ni mahasab apa semua. Relax dahulu. Kita fokus untuk memartabatkan Islam ini dahulu dekat negara kita. Kita fokus untuk menyamatkan makam masyarakat ini dan berterus diinjak-injak menggunakan loophole dan perlembagaan. Kita pastikan yang Islam ini benar-benar terdegak. Kita kena bersatu. Sebab itulah Rasulullah pernah bersabda tau. Umat Islam pada zaman ini, macam buih kat lautan. Banyak, memang banyak. Tetapi mudah saja untuk ditiup angin begitu saja Kenapa? Kerana umat Islam pada zaman sekarang ini Memang cukup payah nak bersatu Jangan cerita orang Islam yang takan dengan orang Islam yang tak apa-apa Sesama ulama' pun kadang-kadang gaduh-gaduh juga Dek, kenapa? Kerana perbezaan-perbezaan pandangan yang lebih kepada perkara furok Tetapi korang kena Oh ini berakidah, akidah, akidah Padahal benda itu boleh je adjust bang Boleh je berzakarah Tetapi itulah Mereka lebih memilih jalan untuk bergaduh berbanding bersatu Di saat musuh-musuh Islam mereka yang hendak meranak kisah Islam, mereka sanggup bersatu untuk pastikan yang Islam ini makin lama makin diinjak-injak dekat negara kita ini. Sampai bila korang nak sedar diri masalahnya? Sampai bila korang masih lagi hendak dibuai dengan perasaan ego masing-masing tanpa menyedari bahawa Islam sekarang ini tengah diganggu-gugat oleh tangan-tangan gaib yang memang nak melihat kita makin lama makin hancur. Sedar diri sikitlah bang. Tolong sedar diri sikit. Kalau sampai sekarang kau tak sedar diri juga, ya, hmm, tak tahu cakap apalah. Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?